Assalamualaikum dan selamat pagi. Welcome back to channel. So pagi ni Zul akan buat review market di Coin Market Cap dan juga sedikit technical analysis untuk kita tengok ke manakah arah pergerakan market. So hari ni guys, adakah ada lagi coin yang kita boleh beli ataupun adakah dah terlambat untuk kita buy? Okay, sebenarnya ada lagi beberapa coin yang kita boleh beli. Ikutkan kalau malam tu dah review. So hari ni maybe Zul akan pergi lagi kita akan review dulu pagi sekurang kita tengok apakah di manakah keadaan, di manakah market kita, manakah price kita, adakah harga akan melakukan kenaikan, adakah ada rebound. So dan kalau ada good position kita akan tunjukkan di manakah good position. Tapi ada still lagi di altcoin, beberapa altcoin still lagi consider good position untuk buy. Kenapa juga expected good position untuk biar di altcoin? Macam kita ada formula cycle untuk bulan, kita akan ada Bitcoin dulu melakukan kenaikan, kemudian nanti kita akan Bitcoin buat sideways, kemudian kita ada Ethereum, kemudian altcoin. So sebab saya inilah the best time untuk kita beli altcoin. Dan juga sebelum ni juga masa altcoin tengah naik, itulah masa the best time untuk beli Bitcoin. Sebab tu juga kita tak buy semasa dia pump, kita buy masa dia consolidation ataupun buat market dalam fear, kita buy, kemudian bila dia naik kita hanya layan saja profit. So now kita hunt untuk another new coin. So nanti mungkin malam tu dah tunjukkan beberapa coin. So pagi ni mungkin Zul akan tunjuk lagi sedikit lagi coin. Guys, let's go, kita pergi ke Coin Market Cap untuk review dulu market secara keseluruhan apa yang dah berlaku dalam tempoh 24 hours. So untuk di Coin Market Cap, data yang ada market cap berada di 2.3 trilion. Meaning kita ada peningkatan almost 100 bilion dalam market cap. Sebab apa? Pagi semalam kita review dalam 2.2, kemudian malam tadi kita review 2.1, kemudian pagi ni quarter complete untuk close 24 hours untuk semalam punya performance, kita expect berada di 2.3 trilion. Kemudian tengok volume juga melakukan peningkatan yang banyak daripada almost 100 saja ke 104, hampir 140k, 140 bilion. So dalam 40 bilion peningkatan market atau volume malam, volume yang banyak. Kemudian tengok BTC dominant. BTC dominant daripada 42, 43, 44, now pagi ni kena 45. Kemudian Ethereum berkurangan daripada 18.8, 18.5, now 18.6. Ini apa tandanya? Petanda kita tengok total market meningkat, volume yang tinggi. Ini kita tengok akan harga peningkatan yang drastik, kemudian disupport dengan volume. Ini kita akan ada satu candle hijau yang panjang. Kemudian kat mana? Kita expect dari dalam Bitcoin. Sebab apa? Bitcoin dominasi meningkat, Ethereum menurun. Ini kita tengok Bitcoin melakukan kenaikan drastik, kemudian altcoin hanya melakukan kenaikan juga. Ada yang melakukan kenaikan, cuma kenaikan tu kita tengok ada yang melakukan kenaikan, ada juga yang statik ataupun tak buat sebarang pergerakan. So give time, altcoin time akan sampai. Now adalah Bitcoin season. So expected Bitcoin dulu, kita biarkan dulu Bitcoin melakukan kenaikan tinggi. Sebab apabila Bitcoin naik, kita expected Ethereum, kita expected untuk altcoin juga akan melakukan kenaikan dengan sikit juga. Bila nanti Bitcoin dah pun sampai daripada hyper price, kita akan expected Bitcoin akan buat sideways, kemudian time keluar baru altcoin season. Now adalah Bitcoin season. So layan dulu Bitcoin, expected untuk Bitcoin mau naik drastik lebih tinggi. So guys, let's go, kita tengok harga. Lepas tu nak tengok percentage untuk kenaikan semalam. So untuk di percentage 3.12% untuk total market meningkat kepada 2.2 ke 2.3. Kemudian volume meningkat banyak, macam juga ni meningkat banyak 25%. Dan kemudian increase untuk dominan meningkat hampir 2%, 1.6% daripada 44 ke 45. Macam je expected di total market kita expected boleh sampai di 45. So nanti tu akan tengok di chart adakah akan ada lagi kenaikan. Sekiranya Bitcoin dominan still lagi meningkat, kita akan tengok lagi another good pump untuk Bitcoin. Kita expected another good candle hijau yang ke atas untuk ada kenaikan yang drastik untuk di Bitcoin. So guys, let's go, kita review dulu harga semasa untuk Bitcoin untuk pagi ni. So sekarang pukul 6.30. So expected untuk close candle untuk hari ni, daily punya close dalam 1 jam setengah lagi, pukul 8 pagi nanti barulah candle daily baru untuk hari ni. Hari apa? Hari Khamis, hari Rabu. So expected hari Rabu. So expected hari Khamis, expected hari Khamis atau hari Rabu. 2 hari pun dah lupa dah. So expected hari ni hari apa? So hari ni hari Khamis. So expected untuk candle hari Khamis ini akan buka pukul 8 lagi. So untuk hari ni kita review dulu untuk secara kuartal untuk performance untuk hari Rabu. So Bitcoin berada di 54.9. So yang tertinggi tu expected berada tu dah 46 ataupun 47. So nanti kita cat. So ini kita ada sedikit rebound dari 40, expected dalam 46, drop sikit dalam ikutkan ni 45. So dalam 1k dropping sikit. Nanti kita tengok cat adakah harga lagi kenaikan drastik. So di Bitcoin hampir 55k untuk malam, kemudian hampir 7% peningkatan. So kita tengok Bitcoin
daily dah hijau, monthly pun dah hijau, kembali regain. So jika bulan 10 sepatutnya kita akan ada bullish month, bulan 10, 11, 12 sebab tu kita tengok untuk di 30 hari dah pun kembali hijau. Sebelum ni kita tengok merah sebab apa bulan 9 kita expected red candle lah atau untuk bulan 9. So di Ethereum, di Bitcoin dah kembali market cap berada di 1 trillion USD dollar untuk di Bitcoin. So masa harga tertinggi di Bitcoin 65, kita seperti masa tu Bitcoin berada di 1.3 ataupun 1.2 trilion USD dollar. So another 200 atau 300 bilion ringgit untuk kembali dia punya total market. Seperti kembalinya 200 atau 300 bilion market cap dalam Bitcoin, kita seperti Bitcoin akan berada di all time high yang lama 65k. So di Ethereum 3.5, semalam 3.4. So berlaku meningkat sikit 1.64. So Binance still lagi dropping daripada 141, 134, dropping sikit. So macam cakap biasa. Sebab apa inilah tertumpu kepada Bitcoin. Sebab tu expected Bitcoin naik kena kasih. So altcoin normal, altcoin tak buat sebarang pergerakan ataupun ada pergerakan sikit seperti Ethereum, pergerakan sikit, kemudian Binance tak berlaku pergerakan. So ini adalah macam good potential untuk anda tengok altcoin anda untuk buy anda punya altcoin. So Cardano macam juga malam adalah good position untuk buy 2.1, now dah 2.2 walaupun ada penurunan sikit 1.9, tapi ikutkan semalam harga termurah Cardano adalah 2.1 dan dia berada di base di last resistance dulu. Kita dah break resistance, kemudian rebound balik ke resistance untuk sebagai retest. Itu adalah opportunity untuk buy Cardano. So lain-lain coin juga ada yang melakukan penurunan. Tengok di Solana 5 berada di support di trendline. So good position untuk buy. So ni Dogecoin 0.3 3.9 Polkadot. So yang tu nampak malam ada kenaikan drastik. So nampaklah Phantom. So Phantom tu nampak kenaikan yang drastik malam almost 10% atau berapa persen. Phantom 12% daripada 1.1 juga, itu good position untuk buy juga. Bila kita beli di kawasan good support, good position buy, kita akan expect percentage untuk price untuk naik lebih tinggi. So dah 13% untuk 1.6 untuk di Phantom. Lepas juga Phantom hujung bulan ini ada event di Dubai. So sebab tu kita beli sekarang sebelum news berlaku. So selalunya price akan naik sebelum news, lepas news price akan buat consolidation. So masa juga sama di Cardano sebelum news tu, sebelum summit tu price naik drastik, selepas news expected Cardano dropping. Tapi dropping tu hanya sementara. Kata expected untuk long term future more akan kenaikan. So sebab apa? Sebab tu kita berani untuk simpan long term. Sama juga Phantom, good position untuk buy untuk long term. So guys, let's go. Kita tanpa buang masa lagi, kita pergi ke total market punya chart ataupun kita review untuk review market secara keseluruhan apa yang berlaku. Kita nak tengok apa lagi akan berlaku untuk ni. Tu so semalam macam tu sepatutkan kita dah pun breakout major resistance buat kali kedua. Sebelum ni kita dah breakout, kita gagal balik sebab fight daripada China. Now kita regain balik. So regain kali ni lebih kuat. So kita dah pun breakout major resistance, retest dan naik ke atas. So expected ada satu trendline ni. So kita untuk di total market banyak kita perlu tengok untuk breakout dua higher high ini. So higher high, higher low. So sekiranya ini berjaya break yang ini, and seperti yang ini kita akan berlaku couple handle. So couple handle dah pun berlaku, seperti break saja couple handle, kita seperti total market boleh sampai ke 35. Ini bermakna kita ada petanda untuk total market terus melakukan peningkatan. Ini bermakna harga coin terus akan juga melakukan peningkatan. Okay, let's go, kita pergi ke BTC dominant. So untuk di total market ni expected price more akan naik lah. Kita dah nak breakout. So expected breakout, cooling down dan terus melakukan kenaikan drastik. So mostly kita expected price akan melakukan kenaikan untuk di total market. So di BTC dominant, kita perlu tengok BTC dominant. So BTC dominant dah pun capai tu punya price target di kuasa untuk ini. Ascending triangle untuk price untuk break atas. So ini adalah kata first target. So second target kita boleh ambil adalah daripada atas ni. So now second target kita boleh expected untuk early, kalau dapat kita boleh sampai di dalam 45.7%. So sekiranya sampai kawasan ni kita boleh expected untuk di dominant terus melakukan peningkatan, kemudian total market juga melakukan peningkatan. Meaning kita akan tengok harga BTC akan terus melakukan peningkatan. So BC ada main job untuk melakukan breakout. So kita perlu breakout, ada major resistance yang akan tunjukkan. Tengoklah macam mana kenaikan ni. So untuk kali ni maknanya kita pernah breakout base. So ikutkan kita ada base kawasan ni. So total market berada di base. So sekiranya dapat breakout yang ni, so expected dia akan Bitcoin dominan akan melakukan kenaikan more drastik ke atas. Sampai mana pula? So kalau ikutkan gini, kita akan cari dia punya
last resistance. So supposedly kalau kat sini kita tengok, kita cari swing high to swing low, kita akan dapat Fibonacci di kawasan ni. Sama juga macam cakap tadi, kita ada, kita ambil inilah Fibonacci. So expected untuk di BTC dominant boleh lagi naik sampai area kawasan ni. Sampai mana kita expected yang ni? Almost dalam 47% ataupun lingkungan dalam 45.9, 47 dalam 45 dan 47%. So sekiranya dominan market cap meningkat, BTC dominan juga terus meningkat ke kawasan ni, dan kita akan expected untuk harga Bitcoin juga akan melakukan koreksi. So bila sampai saja kawasan ni, dan sekiranya dominasi Bitcoin berkurangan dan total market terus meningkat, kita akan tengok altcoin season. Altcoin pula akan melakukan kenaikan yang drastik. So be patient, bersabar dengan altcoin. So cari altcoin mana yang kalau dah Bitcoin, supposedly Bitcoin dah memang ketinggalan bas, supposedly kita hanya layan profit saja ni. So siapa yang masih baru boleh lagi untuk position first entry mana-mana, tapi jangan knock in. Kemudian kita tengok di altcoin, good time untuk anda cari altcoin untuk yang mana masih belum pump untuk anda add dalam anda punya portfolio sebelum altcoin season datang. So let's go, kita pergi ke Bitcoin. Kita akan buat isi adakah akan lagi berlaku peningkatan. So Bitcoin dah pun breakout tu punya first malam. Kali ikutkan kita dah breakout couple handle, breakout couple handle, retest dan terus melakukan ke atas. So itu yang kita nak now. Kita akan monitor price target ini, iaitu couple handle yang tu monitor yang ini yang tu dah draw. So kita akan monitor couple handle ini. So dah pun breakout, so probably kalau jatuh pun kita expect boleh jatuh lagi, retest balik kawasan ni dalam 50 sebelum dia berlaku lagi another buran. Tapi tu expect dia akan terus melakukan atas, and expect kita akan buat consolidation. Kita perlu break yang ni, higher high yang ni. So kawasan ni, so Bitcoin ada tugas yang penting untuk breakout kita punya price ini, ataupun di kawasan last major resistance ni. So break saja sini, kita expect akan buat ada rebound sikit kawasan ni, dan sekiranya break ni dan ada rebound kawasan ni, ini adalah good last opportunity untuk anda buy Bitcoin sebelum price tu buat another push up ke atas. Dan kalau tengok supposedly breakout couple handle dah pun breakout, kita expected untuk price target adalah kawasan biru ni, anak panah ni. Macam kan Zul ambil daripada bottom cup to handle to bottom cup to upper cup to expected point of breaking. Kita expected price boleh sampai dalam 80 sendiri. So kita ingat bulan 10, bulan 11 kita naikkan. So awal bulan 10 tu expected bulan 11 probably kita akan boleh sampai, expected kita boleh sampai dalam price itu dalam 80k, ataupun expected dalam boleh sampai dalam 60k. Apa pun kita tengok, terkiranya mencakap dominasi Bitcoin meningkat sampai 60-65, kemudian tengok BTC dominan berkurangan, kemudian kita tengok market cap tetap meningkat. Apa yang kita akan tengok? Kita akan tengok Bitcoin akan buat consolidation dalam kawasan ni, dalam kawasan 65k ataupun daripada 75 ke 65, maybe kita akan tengok ni, kemudian buat consolidation kawasan ni. So ini akan bermakna kita tengok total market terus meningkat, BTC dominan menurun, kita akan tengok altcoin pula akan melakukan peningkatan. So altcoin akan catch up Bitcoin, kemudian bila altcoin dah melakukan kenaikan, kita expected Bitcoin dominan berkurangan. So Bitcoin dominan akan berkurangan sampai sini, Bitcoin akan drop balik, jatuh berkurangan. So bila altcoin dah habis, expected dominan BTC akan meningkat balik, dan kita akan tengok pula Bitcoin kembali balik drive dalam market. Expected Bitcoin akan continuously kawasan ni, Bitcoin akan terus melakukan untuk bulan 11 dan bulan 12. So itu yang tu expected. Aku ingat be patient dengan Bitcoin, masa akan tiba. So now adalah masa untuk anda buy altcoin. So untuk di Bitcoin kita layan saja profit. So ini yang tu nampakkan. So adakah akan berlaku lagi? So semalam kita tengok di RSI maknanya kalau ikutkan tengok RSI dah berada di overbought semalam. Overbought, kemudian tu expected jatuh bawah, price tu terus naik ke atas, turun atas. So expected normal untuk Bitcoin berada di kawasan ni atas yang lama. Tu bila berada di kawasan ni atas lama, kita akan tengok kenaikan Bitcoin more drastic. So nah, sebab itulah kita keburan. Sama juga yang seperti ni, kita tengok macam mana price itu berada di kawasan ni yang lama. Sama juga yang ni, kita tengok macam mana price ni kata berada yang lama sebelum dia drop. Kita tengok kenaikan. Sama juga kat sini, kita seperti boleh melakukan kenaikan. So di 4 hours kita dah kata tak berapa boleh nak pakai dia punya RSI pun, kita perlu monitor di 1 hour. So 1 hour kalau ikutkan semalam, RSI berada di 50, kemudian stop RSI berada di oversold. So meaning kita tengok kawasan ni, tengok price terus melakukan ke atas. So untuk sekarang ni kita akan monitor RSI di 1 hour. Untuk 4 hours kita dah tak boleh nak monitor, sebab apa, kita expect dia akan terus melakukan atas, meaning dia akan sentiasa berada di overbought. To give a time macam cakap tadi,
Bila price sampai di kawasan all time high 65, kita akan expect ada cooling down untuk Bitcoin akan buat sideways, dominan akan jatuh, minit altcoin akan naik. So masa tu barulah kita tengok RSI di 4 hours ni akan dropping sampai mana tu expected hanya dropping di kawasan 50 kemudian sini. So expected bila tak sepati, tapi expected ini yang boleh berlaku ataupun yang kita tunggu-tunggukan untuk momentum untuk naik ke atas, more momentum untuk kenaikan untuk Bitcoin. So untuk sekarang kita akan guna RSI di 1 hour. So 1 hour dah berada di overbought. Apa yang kita expected untuk hari ni? Mungkin sedikit cooling down. So sedikit cooling down macam apa yang berlaku semalam, kita expected di kawasan 50. Kemudian kekiranya kita tengok ni RSI berada jatuh balik di overbought, meaning kita akan another, kita expected ini buat consolidation ini dan price ni jatuh bawah, and expected kita akan ada another leg candle yang strong untuk Bitcoin sama juga akan buat pergerakan macam ini. So kita tengok untuk RSI akan bermain antara 50-80, kemudian stop RSI akan turun naik. So kita bila stop RSI berada oversold, meaning kita akan ada good momentum untuk naik ke atas. So itu yang tu nampak semalam tu lupa nak share di 1 hour maknanya, di 1 hour punya chart di malam tu, ya apa pun hari ni tu dah share pagi ni, so anda boleh monitor lah. Untuk 4 hours sedikit tak suka untuk kita monitor untuk kenaikan yang dasik, tapi di 1 hour kita boleh monitor selagi mana di 4 hours dia punya RSI berada di overbought, sama juga di oversold RSI. So itu yang Zul nampakkan di Bitcoin. So untuk di Bitcoin kalau ikutkan yang ni, kalau mau short term kita akan tengok ni, so pergerakan yang ni, so mostly pembelikan kita tengok sedikit consolidation untuk RSI resting untuk 1 hour, kemudian kita akan ada push up. So untuk Bitcoin kita perlu break 5.6.8 ataupun break major resistance ni. So boleh break saja major resistance, meaning kita akan pertama kali untuk dalam history dalam tu kejatuhan daripada all time high lama 65k ke 29k, kita break out kita punya major resistance. Ingat kawan-kawan lain dah semua melakukan breakout macam Solana, Cardano, Phantom, AVAX, Terra Luna, Ethereum, semua dah melakukan kata breakout major return. Hanya tunggu breakout daripada Bitcoin. Sekiranya Bitcoin breakout saja major return macam cakap 1.6 must be hit, kemudian kita expected berlepas sampai di 42 dalam almost dalam 180k untuk end of the year punya performance. So, itu yang Zul expected akan berlaku. So hopefully hari ni Bitcoin berjaya breakout resistance. So cakap kita ada 3 bulan untuk tempoh kenaikan. Seperti melakukan kenaikan yang drastik bulan 12, mungkin bulan 1 atau bulan 2 mungkin ada lagi sedikit bonus untuk kenaikan. Bukan bulan lepas tu barulah kita seperti ada cooling down yang drastik dalam Bitcoin. So now adalah good time untuk kita entry dalam market untuk take profit ialah bulan 12. Seperti tu akan take profit expected bila bulan 12. Itu yang tu nak tengokkan di Bitcoin dividend. So hopefully hari ni akan berlaku kenaikan. So di 4 hours kita hanya monitor ni. So anda tengok aja, expected untuk sikit cooling down untuk pagi-pagi ni. So petang nanti mungkin cooling down juga. So tengoklah malam nanti bila US market buka balik. So expected kita akan buat cooling down kat sini, cooling down, dan expected kita akan another good momentum untuk naik atas. So apa yang tu nak tengok ni untuk tracking, untuk tracking price, Bitcoin must break major resistance first. Break, retest. So retest adalah good position untuk anda entry dalam Bitcoin. So, itu yang tu tunggu-tunggukan di Bitcoin. So guys, let's go kita pergi ke beberapa coin. Kita tengok Phantom. Kenapa Phantom melakukan kenaikan hampir 12%. So Bitcoin, di Phantom. So Phantom ikutkan trendline ni, dia dah pun breakout sikit, fake out dan naik balik ke atas. So untuk di Phantom kita akan monitor balik kita punya trend chart ni. Macam cakap kita ada expected turun bawah, tapi expected dia boleh lagi melakukan kenaikan transaksi dulu dan barulah breakout. So untuk di Phantom, Phantom ni dah pun break major resistance dan major support. So kita ada minor resistance. So sekiranya dia berjaya break ni, kita expected lagi kita akan expected di 2.6, 3.6 dan 4.2 tu. Untuk Phantom end of the year boleh sampai $4. Tapi malangnya Phantom tu tak dapat target tu dalam 1000 coin. Tu hanya ada 100 coin lebih aja, 130 lebih coin aja untuk di Phantom. So now tu dalam profit sebab apa? Average tu dah 1.5. So price berada di 1.5. So now dah start profit untuk Phantom. So ingat, kita tak berfomo. So sekiranya ada good position kita akan entry. Macam kalau ada correction 30% tu akan tambah. Dan sekiranya price tu terus melakukan, at least tu ada juga profit dalam Phantom. So itu yang tu nampakkan di Phantom. So AVAX malam tu tak pergi. So AVAX dah pergi. Consider sekarang adalah good position untuk entry. Sebab apa? Macam cakap tadi, kita now untuk Bitcoin. So now Bitcoin dah pun kita labur, dah pun kita buy masa low itu. Now kita enjoy je profit aja. Sekiranya ada good position macam cakap tadi, Bitcoin retest balik breakout major return, retest. So now good potential untuk anda tambah lagi Bitcoin.
di altcoin now adalah hand untuk altcoin. So AVAX agak consider good position untuk buy. Kemudian kalau di siapa ada LTC dah ketinggalan sikit. LTC dah ketinggalan, dah lepas. So kita hanya kata tunggu dulu. Kusama si kawasan support dalam 300. So dalam pertengahan, so consolidation kawasan ni, so bukanlah good position untuk buy, good position buy dalam kawasan ni. So tak apa, hanya hold saja. So apa lagi kita tengok di VChain. Tengok VChain tu macam mana. VChain kata expected still lagi. Even kalau VChain masih lagi di kawasan, walaupun dia dah keluar pada kawasan last support, expected berada di atas kawasan support ni adalah good position untuk dia. So itu kali ni kita ada bull flag untuk VChain, untuk expected dia akan breakout ke atas. So untuk VChain, so consider good position to 10 sen. So buy di kawasan 8 sen, dua dalam 2000 coin untuk VChain. So expected kawasan kita boleh sampai dalam 13 sen. So 13 sen dolar. Ingat, all time high tertinggi untuk di VChain ni, kita berada dalam kawasan almost 30 sen USD dollar. So siapa buy kawasan ni, given time untuk expected end of the year Bitcoin naik, and nanti altcoin season, VChain agak akan melakukan kenaikan drastik. Sama juga di Harmony One lah dah pun break major resistance, now rebound balik. So untuk di ni kita tunggu balik, sekiranya anda nak buy, expected sekiranya breakout major resistance ni, retest balik good position untuk buy, untuk naik ke atas. So Harmony One tu ada dalam 2000 coin kah, dalam 2000 atau 3000 coin kah. So 2 minit average kawasan ni. So guys, itu yang tu nak mau sharekan. So anda cari altcoin anda, semalam tu dah tunjukkan sikit, hari ni tu tunjukkan beberapa coin lain. So di Matic tu dah tunjuk, di Matic. So Matic tu juga kita monitor balik yang ni, pattern ni. So pattern yang ni kita akan buat ini. So ini kita ada descending triangle, meaning kita akan seperti jatuh bawah, tapi dalam bulan kita seperti price tu akan breakout ke atas. So untuk Matic, consider good juga untuk walaupun jauh sikit kawasan support, still lagi boleh buy untuk expected melakukan kenaikan yang drastik. Kita beli good coin, good fundamental, and kita future punya value Matic lah ada. So expected price akan melakukan kenaikan more ke atas. So guys, itu yang tu nak monitor kali ni. So pagi ni anda monitor di Bitcoin, sekiranya yang kita perlu tunggu ialah Bitcoin break ini. So apa yang penting, Bitcoin perlu break 56.8 ni, break saja ini, kita akan expected Bitcoin akan terus melakukan ke atas. Macam cakap, bila Bitcoin naik, expected altcoin lain juga akan naik. Cuma sekarang ni kita tengok price more dominant dalam BTC. So lepas nanti bila BTC buat cooling down, and then tengok dominant BTC berkurangan, itu bermakna altcoin season pula akan bermula. So guys, itu saja untuk pagi ni. Please like, please subscribe, share kepada rakan-rakan lain. Saya jumpa lagi malam nanti. Assalamualaikum. Assalamualaikum guys. Bye bye. Everybody get your fucking hands up.